Assalamualaikum and hi. Hari ini 22 Januari 2021, hari ke-10 PKP 2.0. Sekarang ini saya tengah tunggu call. Saya tengah set up call dengan kawan saya yang berada di Switzerland. So this is one of my project untuk buat collaboration with him. I have to adjust for the lighting. I tak pasang the proper lighting. This is just I'm gonna do some testing on the call. Now I'm waiting for him to join the Google Meet session. Still waiting for him to join the call. Tapi korang cakap English juga ke? Bukan main language lah, third language. Third language tu English lah. Main language apa? Bahasa apa? German. Ha? Maksud? Ikut tempat kawasan ni German lah, main language. Oh, German? So second language apa? Second language either France ataupun Italian. Oh. Lepas tu Latin apa, then baru English. Aku target duration tak lebih 10 minit lah. Tapi aku rasa kalau kita punya session tu mungkin 1 jam kot at least. Okay, weekend boleh weekend? Boleh. 7 hours difference. Awal lah kan. Kau nak buat lepas aku subuh? Tak, subuh. Subuh saja pukul 7, 7.30. Wuih, lambat tu. Kita buat session tu sebelum aku semain doa tu. Kau jangan ingat duduk overseas ni fikir bukan-bukan. Ni contoh dia ni, contoh kan. Pakai Google lah, tak nak Microsoft tak. Siapa nak pakai 365 tu. Lama je digital lah. Kau pakai Google lah, digital. Okay. Assalamualaikum. Okay.